Assalamualaikum, terima kasih dan kami hargai atas komen-komen korang untuk video lepas. Sudah hampir satu dekad berlalu sejak kehilangan aktivis kebajikan dari Perlis, Amri Chekmat. Namun misteri mengenai ke mana perginya lelaki berusia 40 tahun itu masih belum terjawab dan masih menjadi tanda tanya. Ikuti kisah ini. Amri Cik Mat tak tahu di mana Keadaan beliau Hidup ke mati ke Kesihatan beliau Dan kami sangat mengharapkan Orang yang bertanggungjawab Masih perlu bertanggungjawab Atas apa yang telah mereka lakukan pada malam 24 November 2016, Amri keluar dari rumahnya di Kanga Perlis sekitar jam 10.30 malam dengan menaiki Toyota Fortuner berwarna perak. Sejak itu, dia tidak pernah pulang. Lebih menghairankan, keesokan paginya kenderaannya ditemui di tapak pembinaan Bukit Cabang kira-kira 25 km dari rumahnya dengan cermin tingkap pecah dan tiada tanda-tanda kehadirannya di lokasi tersebut. Beberapa saksi mendakwa melihat beberapa kenderaan pancuan empat roda mengepung kenderaan Amri malam itu sebelum dia dihilang. Kan. Namun ada tidak individu-individu misteri itu kekal tidak diketahui sehingga hari ini polis pada peringkat awal mengklasifikasikan kes itu sebagai orang hilang kerana kekurangan bukti jenayah meskipun keluarga dan rakan-rakan Amri percaya dia telah dicolik isterinya Nur Hayati Muhammad Arifin yang menjadi saksi terakhir melihat Amri hidup melancarkan usaha mencari tanpa jejak sejak malam kehilangan itu malah sering mendesak pihak berkuasa agar membuka siasatan baharu setahun selepas kejadian seorang anggota polis dari cawangan khas didakwa berjumpa Nur Hayati dan memberitahunya bahawa Amri mungkin dipantau kerana dikaitkan dengan ajaran syiah dakwaan yang dinafikan keras oleh keluarga Amri Amri merupakan pengasas bersama Persatuan Kebajikan Perlis Hope sebuah organisasi yang menjalankan kerja amal membantu keluarga miskin di negeri itu namun kerana aktiviti Perlis Hope dikaitkan dengan syiah ia didakwa menjadi sasaran pihak berkuasa agama dan keselamatan Nur Hayati menegaskan bahawa tindakan itu tidak berasas dan mencabar pihak berkuasa mengemukakan bukti jika benar suaminya terlibat dengan aktiviti penyebaran syiah Menurutnya, rumah mereka pernah diserbu oleh pihak berkuasa agama negeri Perlis bersama lebih 20 pegawai polis pada 21 Oktober 2015, setahun sebelum kehilangan Amri. Serbuan itu diketuai oleh Mufti Perlis ketika itu, Dato' Dr. Muhammad Asri Zainul Abidin yang kemudian menyiarkan beberapa foto bahan berkaitan Syiah yang kononnya dirampas dari rumah Amri. Namun, Mama Asri menafikan sebarang kaitan dengan kehilangan tersebut dan menjelaskan beliau pernah berjumpa Amri selepas serbuan memberi nasihat supaya ajaran itu diamalkan secara tertutup sekiranya benar Amri penganut Syiah. Nur Hayati bagaimanapun percaya kehilangan suaminya berpunca daripada tekanan dan pemantauan berlebihan oleh pihak tertentu. Dia juga mendakwa selepas kejadian, keluarganya sering diekori, telefon digodam, malah rumah mereka diperhatikan oleh individu tidak dikenali. Dalam satu wawancara, Nur Hayati berkata dia reda sekiranya Amri sudah meninggal dunia, asalkan jenazahnya dikembalikan untuk disemadikan. Selepas dua tahun berlalu tanpa sebarang hasil siasatan, Surajai Hak Sasi Manusia Malaysia Suhakam membuka satu inquiry awam pada Oktober 2020 2017 bagi menyiasat kehilangan Amri pada 3 April 2019, Pasukan Jesuhaka Mahwekwai mengumumkan bahawa cawangan khas Bukit Aman bertanggungjawab terhadap kehilangan Amri Cik Mat. Menurutnya, Hasil perbincangan panjang dan bukti yang dikemukakan menunjukkan kehilangan Amri bukan bersifat sukarela sebaliknya merupakan kehilangan paksa melibatkan ejen kerajaan Penemuan Suhakam itu menggegarkan negara kerana buat pertama kali sebuah badan rasmi menyimpulkan bahawa agensi keselamatan sendiri mungkin terlibat dalam penculikan rakyat Namun sehingga kini tiada individu dikenakan tindakan atau dihadapkan ke mahkamah pihak polis berulang kali menafikan pelibatan mereka Malah seorang pegawai SB yang dikatakan mengaku kepada Nurhayati tentang pelibatan polis kemudian menafikan kenyataannya dan sanggup bersumpah atas al-Quran untuk menolak dakuan itu rakan Karim Amri Muhammad Faizul Abdul Rahman dalam keterangannya di mahkamah tinggi menceritakan bahawa seorang pengusaha kedai Saiful Afzan melihat beberapa kenderaan pacuan empat roda mengelilingi kereta Amri malam kejadian menurut Saiful sekumpulan lelaki keluar dari kenderaan dan menarik Amri keluar sebelum mengacukan pistol memaksanya melarikan diri ke dalam kedai beberapa bulan kemudian Saiful dilaporkan berpindah dan tidak lagi dapat dihubungi selepas inkwari Suhakam Nurhayati memfaikan saman terhadap kerajaan Malaysia polis diraja Malaysia PD dan beberapa individu lain pada 18 November 2019. Dia menuntut pengisytiharan rasmi serta pampasan kerana kehilangan suaminya yang dikatakan berpunca daripada kecuaian dan salah guna kuasa pihak berkuasa. Saman itu pada mulanya melibatkan 21 defender termasuk bekas menteri dalam negeri, tetapi kemudiannya dikurangkan kepada 6 pihak utama. Pada 9 Mei 2023, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur membenarkan permohonan Nurhayati untuk mendapatkan laporan pasukan petugas khas yang menyiasat kehilangan Amri. Selepas dia berhujah bahawa laporan itu tidak sepatutnya diklasifikasikan sebagai rahsia rasmi di bawah akta rahsia rasmi OSE. Namun kerajaan segera memfaikan rayuan dan berjaya menggantung keputusan tersebut sementara menunggu prosiding seterusnya. Pembicaraan kes saman itu diteruskan pada Jun 2023 di hadapan pesuruh jaya kehakiman Su Tiang Jo. Dalam prosiding yang panjang dan rumit itu, mahkamah meneliti keterangan saksi, dokumen rasmi dan laporan suhakam sebelum akhirnya pada 5 November 2025 keputusan bersejarah dibuat Hakim Su Tiang Jo memutuskan bahawa kerajaan Malaysia dan PDRM bertanggungjawab terhadap kehilangan Amri Mat serta memerintahkan bayaran ganti rugi berjumlah RM3,264,457.52 kepada Nur Hayati Muhammad Arifin Jumlah itu merangkumi ganti rugi am dan teruk sebanyak RM2 juta, ringgit, ganti rugi talada RM1 juta, ringgit, ganti rugi khas RM14,457.52 dan kos mahkamah sebanyak RM250,000. Hakim turut mengarahkan polis membuka semula siasatan kehilangan Amri serta melaporkan perkembangan kepada peguam negara setiap bulan. Menurut beliau, pihak berkuasa bukan sahaja gagal menjalankan siasatan sewajarnya, malah mengklasifikasikan kes itu dengan salah sebagai orang hilang sedangkan bukti menunjukkan ia adalah penculikan. Hakim menegaskan bahawa tindakan cuai dan kegagalan polis memaklumkan keluarga Amri mengenai perkembangan siasatan merupakan pelanggaran hak asasi yang dijamin oleh Perlembagaan Persekutuan. Saya mendapati terdapat kekurangan usaha untuk memastikan keluarga dimaklumkan dan kegagalan klasifikasi kes secara betul. Ia jelas pelanggaran terhadap hak hidup Nurhay di bawah Perkara 501. Kementerian Dalam Negeri menafikan kerajaan terlalu sensitif untuk mendedahkan laporan berhubung kehilangan aktivis sosial Amri Cikmat secara terhad kepada isterinya Nur Hayati Muhammad Arifin. Keputusan mahkamah ini disambut dengan tangisan oleh Nur Hayati yang telah menanggung derita hampir 9 tahun. Dia menyifatkan keputusan itu sebagai satu bentuk keadilan moral walaupun tanpa penemuan jasad suaminya. Saya masih mahu tahu di mana Amri, siapa yang ambil dia dan kenapa. Jabatan Peguam Negara AGC akan memfalkan rayuan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur yang mengarahkan kerajaan membayar ganti rugi dalam kes kehilangan aktivis Amri Chikmat Mat dan Pastor Raymond Ko. Rayuan difalkan susulan keputusan Hakim Datuk Su Tiang Ju bahawa polis di Raja Malaysia dan kerajaan bertanggungjawab terhadap kehilangan kedua-dua individu itu. Namun sehari selepas keputusan itu, Jabatan Peguam Negara AGC memfailkan notis rayuan terhadap keseluruhan keputusan berkenaan. Dalam kenyataan rasmi, AGC berkata pihaknya telah meneliti keputusan hakim dan akan membawa perkara itu ke Mahkamah Rayuan untuk penilaian semula. Sementara itu, PDRM diarahkan untuk meneruskan siasatan dan menghantar laporan berkala kepada AGC bermula segera. Polis diraja Malaysia akan meneruskan semula siasatan kes kehilangan aktivis kebajikan Amri Cikmat dan Pastor Raymond Koh membuktikan kewujudan serta keberadaan mereka kes kehilangan Amri Cik Mat sering dibandingkan dengan kes kehilangan Pastor Raymond Co, yang juga dikaitkan dengan dakwaan ejen kerajaan dalam kedua-dua kes Suhaka merumuskan wujud elemen kehilangan paksa yang menyalahi undang-undang antarabangsa Susana Liu isteri Raymond turut menerima keputusan serupa apabila mahkamah memerintahkan kerajaan membayar lebih 37 juta ringgit kepadanya atas kehilangan suaminya pada 13 Februari 2017 di mana nak letak muka pihak berkuasa PDRM diselam tak mati digantung tak tentuang jelaslah <laughs> pihak berkuasa menyalahgunakan kuasa demi cover orang-orang tertentu di sebalik bayaran pampasan yang besar dan pengakuan mahkamah kami tetap ingin tahu di mana Amri Cikmat kelip-kelip kusangka api kalau api mana putungnya hilang gaib kusangka mati kalau mati mana kuburnya sekian terima kasih